Assalamualaikum dan selamat pagi kepada anda yang sedang menonton kami kami kembali lagi bersiaran untuk anda hari ini tanggal 15 Februari 2023 Bertemankan saya Dirina dan juga Izza Hisham kita bersiaran secara langsung daripada studio C Suka TV dalam program Buat bicara Hawa Inspirasi, Inspirasi wanita, wanita Masa Ini Wanita, wanita Luar Biasa, biasa. Mm -hmm. dan seperti biasa pada hari Rabu yang mulia ini kami berdua akan menemani anda bermula dari pukul 11.30 pagi hingga 12.30 hari mm -hmm. di saluran 116 MyTV ataupun anda boleh live stream di YouTube Suka TV dan jangan lupa anda juga boleh melayari laman web kami di sukatv.com dan juga sukashop.com. Ya betul tu dan kita nak beritahu kepada penonton, penonton juga boleh saksikan program-program kami di IC seperti drama Polkadot, Tome Tome, Berita Latah, Tanya Je, Durian Kimchi dan banyak lagi program yang akan datang. Anda hanya perlu download aplikasi IC secara percuma dan juga boleh memuat turun secara eksklusif semua program kami ataupun terus scan QR code yang tertera di skrin anda. Betul hmm. tu dan hari ini Hari Rabu yeah. seperti biasa kita ada uh, panel bersama kita ada panel dua panel jemputan kita iaitu mm. yang pertama kita ada puan Anita Abu Bakar Betul. daripada Presid uh, Mental Illness Awareness and Support Association biasa mm -hmm. yang akan membincangkan topik tentang kesihatan mental di kalangan warga emas. Mm -hmm. Kalau minggu lepas ha. kita dah belajar tentang uh, mental ter terhadap, apa, terhadap golongan kanak-kanak uh, untuk minggu ini kita akan belajar, belajar Dapat info yang baru uh, tentang kalangan warga emas pula kalau kita lihat saban hari makin ramai juga ya di kalangan warga emas yang mengalami masalah kesihatan mental ini. Betul dan hmm. uh, macam direnak cakap tadi warga ya. uh, emas ini tidak diberi peluang ya. untuk berspeak up untuk hmm. memberi apa memberi tahu tentang lebih uh, apa orang cakap, berluas lagi hmm. tentang topik ini. Jadi, hari ini kita bawakan Puan Anita itu sendiri untuk hmm. mengupas dengan lebih lanjut. Dan untuk kita mendapat ilmu tentang kesihatan mental ini sendiri. Dan seterusnya, topik yang kedua, kita akan bersama dengan Cik Syahira Syaharudin, ha. seorang peguam kita. Betul. Ha, untuk kita bincangkan topik yang agak hangat diperkatakan ha, sehingga hari ini, iaitu nikah sempadan keabsahan Wali Hakim. Ha, ha. Dia meniti daripada bibir ke bibir, Eliza. Orang kata isu ni daripada lama dah dia didendangkan sehingga sekarang masih lagi ha, menjadi bualan, bualan ramai ada ya, ya. betul hmm. tapi sebelum itu kami ingin memberikan sedikit info ya. tentang uh, Uh, sakit mental, kesihatan mental, kesihatan mental, mental betul, mm -hmm. ramai hari ini masih lagi merasa sukar untuk bercakap tentang kesihatan mental, yeah, betul. walaupun terdapat peningkatan kesedaran masyarakat mengenai perkara itu, John Loh pengasas dan ketua pegawai eksekutif Thoughtful Hub mm -hmm. PLT berkata, kesedaran mengenai kesihatan mental ini telah bertambah baik mm -hmm. sejak beberapa tahun kebelakangan yeah. ini akibat banyak perbualan mengenai topik ini mm -hmm. berkat daripada peningkatan sosial media di mana individu telah diberi kuasa untuk berkongsi cerita mereka dengan halayak betul, ramai. Betul. Dari dada ke juga dah banyak betul? juga berkatakan. Dah adalah peningkatan sedikit dan uh, John Liu menambah bahawa tidak menghairankan bahawa banyak perbualan ini telah didorong oleh lebih generasi muda daripada generasi uh, yang lebih uh, golongan tua. Dan digital uh, asli dan juga media sosial ini memiliki pandangan penting terhadap generasi muda dan trend ini juga telah berkembang di kalangan generasi yang lebih tua tapi agak Betul. sedikitlah rendah dan sementara itu kebanyakan mereka akan merasa seperti telah gagal anak-anak mereka jika mereka adalah untuk mendapatkan bantuan daripada pengamal kesihatan mental sendiri. Betul, hmm. tu, dan bukan itu saja. Ya. Malah dua daripada tiga warga emas mengalami gejala kesihatan mental tetapi mereka hmm. memilih untuk tidak mempercayainya bahawa mereka keadaan mereka itu tidak serius hmm. tak perlu ambil apa-apa tindakan pun sebenarnya dia ya. mendedahkan sambil menambah bahawa maklumat awam mengenai kesihatan mental tidak ditujukan terutamanya di kurungan umur hmm. yang begini dan ada juga kajian mengatakan uh, kajian kesihatan kemasyarakatan 2015 di hmm. Malaysia menunjukkan bahawa prevalen masalah kesihatan mental kepada pesakit yang berumur 60 tahun dan ke atas adalah 24%. Hmm. Sementara di Singapura pula mengalami kadar bunuh diri yang amat tinggi iaitu 10 orang dalam setiap 100 orang warga emas yang berumur antara 60 sehingga 64 tahun. Yes. Sementara itu kita dapat lihat di India pula hampir separuh daripada pesakit tua mempunyai pertindihan gejala kemurungan. Dan kebimbangan yang amat ketara adalah Betul. sangat penting sebenarnya untuk kita terlebih tahu untuk uh, mengambil isu-isu yang berat terhadap uh, kesihatan mental di kalangan warga emas dan hanya dengan berkongsi pengalaman mereka mungkin dapat membantu mereka menyedari bahawa mereka tidak bersendirian dalam hal ini. Betul sebab kebiasaannya kalau kita cakap pasal golongan-golongan uh, emas ya. warga tu dia kita kurang bincangkan tentang stres mereka, ya. emosi mereka sebab kita rasa mereka dah santai. Betul. Jadi hari ini kita akan kupaskan dengan lebih lanjut bersama puan Anita. Tapi ya. sebelum itu, kami ada satu pengumuman untuk buat kepada penonton Hawa. Ya. Program Hawa akan bertukar siaran kalau sekarang jam 11 pagi hingga 12:30 tengah, tengah hari, ya. tapi bermula 27 Februari ini program Hawa akan bertukar siaran daripada jam 5 hingga 6 petang dan masih lagi daripada hari isnin hingga jumaat. Mm -hmm. Jadi jangan lupa kita tukar date kita, eh kita tukar apa time masa, date kita, masa, masa kita mm -hmm. dan teruskan kekal sentiasa bersama kami dan teruskan follow sosial media kami di Instagram suka tv mm -hmm. untuk mengikuti perkembangan suka tv. Mm -hmm. Dan anda juga kena nantikan kami setiap hari isnin sehingga hari jumaat pada dah tukarlah 27 tukar. Februari 5, 5 hingga petang, 6 petang. Kita kerja petang lepas ni lah. Betul, ha, kita, kita kerja petang <laughs> ni. Teruskan kesetia bersama kami dalam hawa kita nak berehat seketika kembali lagi bersama kami dalam program Bola Bicara Hawa Inspirasi Wanita masa ini Wanita Luar Biasa. Baiklah mm -hmm. di segmen ini kita akan bersama dengan panel kita iaitu Puan Anita Abu Bakar, Presiden Mental Illness Awareness and Support Association MIASA akan membincangkan topik tentang kesihatan mental di kalangan warga tua. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Lama Sihat. tak jumpa. Lama sehat. tak jumpa. Lama, <laughs> hidu, betul. Ha. <laughs> sehat, alhamdulillah. alhamdulillah. Ni Cuk... perjalanan okey, hujan sikit. Okey, okey, penat sikit, penat <laughs> sikit uh, sebab kita orang baru balik daripada Cengganu sebelum tu Penang. So sibuk sikitlah. Alhamdulillah. Sikit. Walaupun sibuk ya. Ha uh, uh, sudi hadirkan diri hari ini eh, bersama Hawa. Terima kasih banyak-banyak. Okey sebelum hmm. kita mulakan dengan topik nak tanya yeah. siapa panitia. Aa uh, hmm. Lately, saya tengok uh, MIASA pun makin berkembang. Hmm, kan boleh kongsikan sedikit event terbaru daripada MIASA yang hmm. saya tengok rancak jugalah. Kita Betul. tengok banyak sambutan alhamdulillah. and everything. Mungkin Puan Rita boleh kongsikan dulu? Uh, tahun ni sebenarnya visi MIASA ataupun usaha kita ni lagi ber, bergiat keras yes. sebab kita ada mandat sebenarnya tahun ni, tahun depan kena buka cawangan dekat Cengganu dengan Johor. MashaAllah. Uh, sebab tu uh. kita agak letih sikit tapi Alhamdulillah uh, Seronok dengan sambutan hmm. Yang diberikan oleh warga-warga terengganu dan negeri-negeri lain Alhamdulillah Dan diorang pun memang nak Sangat biasa datang hmm. Sebab kalau tak Kita sangat tertumpu Dekat Kuala Lumpur, Kuala Lumpur Selangor ya, kan, kan? Ya. Ataupun Perak Tapi itulah Alhamdulillah Jadi tahun ni memang Nak berkembang tu Kena kuat ha, sikit lah Walaupun kami memang Dah bekerja keras uh -huh. Tapi um, Kena kerja Lebih kuat lah Lebih kuat lah Ucapkan tahniah dulu InsyaAllah kita doakan dengan... Doakan, doakan oat oat perkembangan miyasa Mungkin oat? akan ke Negeri-negeri negeri lain pula Mungkin betul, akan ke peringkat antarabangsa insyaAllah. Sebab kita pun di Hawa pun uh, ingin membiasakan uh, seluruh Betul. rakyat Malaysia bercakap mengenai usia mental. Tapi yeah. bila kita tahu kan kita dah bercakap banyak yang lepas yang mm -hmm. kita dah sama, lama bersama dengan miyasa. Kita cakap Betul. tentang anak-anak, tentang orang dewasa, Betul. tentang remaja. Tapi Betul. kita lupa tentang warga emas sendiri. Jadi Betul. untuk topik hari ini yeah. sangat lain, sangat uh, membawa kelainan daripada mm -hmm. yang biasa. Saya pun tak pernah terfikir, Dina, tentang kesihatan mental dalam kalangan warga, warga emas emas ya doktor. Jadi mungkin hmm. uh, pertama sekali puan Anita boleh ceritakan mm -hmm. tentang kepentingan uh, kesihatan mental dalam warga emas itu okay. sendiri. Jadi seb sebagaimana kesihatan mental ni penting untuk golongan dewasa, kanak-kanak, mm. remaja, ia juga sangat penting untuk warga emas sebab golongan uh, warga emas ni golongan yang lebih rentan kita panggil. Mm -hmm. uh, jadi biasanya kalau bila individu-individu dah tua ni kita mungkin lupakan dia orang, mungkin mereka disisihkan sebab isu-isu warga emas ni banyak contohnya mereka banyak di gelandangan, hmm. banyak yang hidup bersendirian dalam keadaan hmm. sangat daif. Allah. Banyak yang menghadapi penyakit-penyakit kronik tetapi kurang penjagaan. Juga banyak yang terlantar di hospital tanpa waris yang melawat. Hmm. Jadi ini banyak sebenarnya isu-isu warga emas yang mungkin kita tak mengambil perhatian kan? Jadi kenapa penting menjaga kesihatan mental bila dah nak masuk kepada fasa penuaan ni? Hmm. Sebab kita nak cuba mengekalkan hubungan yang positif. Ya. Kita nak bergerak aktif. Hmm. Kita nak cuba cegah diri daripada mendapat isu kesihatan mental ataupun hmm. penyakit mental. Hmm. Kita nak orang kata lebih cerdas melakukan aktiviti-aktiviti. Tak nak mereka diisolasi ataupun no. hidup Orang kata termenung, termenung. Aa, Banyak anak-anak dah keluar ya. Diorang hidup bersendirian ya, contohnya ya, Lepas ya. tu dah tak bekerja uh -huh. Sumber kewangan bagaimana Uh, social protection bagi orang tua pula bagaimana? Jadi nampak tak golongan mereka, warga emas ni memang lebih uh, rentan sebenarnya. Cenderung mereka iya. ada vulnerable group. Hmm. Jadi inilah sebab-sebab kenapa mereka perlu diberikan perhatian. Betul. Dan. Saya kira wow. uh, kita perlu mendidiknya daripada awal supaya tiada kemudaratan di akhir. Kemudian Betul seperti dirinya. yang kita tahu, penyakit-penyakit uh, uh, kesihatan mental oleh warga emas ni demensia, alzheimer dan sebagainya. Betul. Betul. Mungkin kemurungan hmm. dan juga kebimbangan dalam diri itu membuat-buat, membuatkan mereka itu terasa sunyi, sering menyalahkan diri sendiri. Jadi apakah sebenarnya faktor risiko yang meningkatkan kemungkinan hmm. seseorang individu tu mengalami demensia pada usia program sini betul. betul. Um, satu adalah penuaan itu sendiri. Oh. Penuaan itu sendiri adalah faktor risiko sebenarnya. Ya. Jadi 65 okay. tahun ke atas lebih berisiko untuk mendapat demensia contohnya. Hmm. Dan demensia ni adalah satu terma umum ya. Okay. Uh, sebab demensia ni membawa maksud ke kemerosotan fungsi otak um, secara progresif. Uh -huh. uh, jadi itu maksud demensia Alzheimer ini adalah salah satu penyakit uh -huh. uh, demensia okay. itu sendiri. Yeah, uh, dia okay. macam tu. Jadi 60 hingga 80% mereka yang ada demensia ini biasanya ada Alzheimer sebagai contoh uh -huh. ada dementia vascular ada banyak sebenarnya penyakit-penyakit yeah, yeah. dementia ni jadi okay. itu faktor risiko lepas tu kita kan kurang bergerak bila kita mm. dah tua ni Betul? lepas tu kita diisolasi jadi kita kurang berinteraksi dengan individu yang lain social engagement tu dah merosot uh, dah jadi kurang. bila kita tak berinteraksi minda otot-otot di otak kita ni mm. tak bergerak kita dah tak lagi melakukan aktiviti-aktiviti aktiviti lain yeah. jadi semua ni merupakan faktor mm. uh, risiko dan kemudian kalau ahli keluarga pernah ada demensia, maknanya ada sejarah keluarga um, keturunan yang ada demensia kita lebih cenderung, dia macam itu oh, uh, okay. jadi mungkin uh, gaya hidup yang tak sihat, uh, hisap rokok mungkin ada penyakit-penyakit contohnya uh, kencing manis, darah tinggi hmm. lebih cenderung individu-individu yang dah pun ada penyakit kemurungan juga lebih cenderung contohnya oh. Ah, ah sebab okay. bila kita murung kan kita isolasi diri betul. kan ya, kauasingan diri berlaku Asingan. kita lebih sedih ya. emosi emosi terganggu ya, jadi ini juga merupakan faktor-faktor risiko jadi faktor risiko ni banyak sebenarnya okay. jadi macam Delina sebutkan tadi kita kena daripada sekarang uh -huh. ada ilmu supaya kita boleh menjaga diri kita daripada sekarang sebenarnya Faham? ah jadi kita aktifkan bersukan betul, betul. bersenam ada social connection melakukan hobi-hobi tertentu okay. penjagaan diri ah banyak benda kena hmm. buat ni sebenarnya Terlalu tambah sikit hmm. mungkin kes Sedara itu lambat kepada anak-anak itu dan mereka menganggap bahawa bila sudah tiba masanya hmm. ibu bapa mereka itu mengalami Alzheimer, mereka hmm. berasa sangat-sangat putus asa pada ketika itu. Adakah sebenarnya hmm. ada ubatnya untuk? Isu situasi yang begitu. Okay. Dia sebenarnya tak ada ubat sebab mm. okey dia dementia ataupun Alzheimerlah khususnya mm. dia ni ada pelbagai punca kita panggil okay. ataupun tapi um, salah satu faktor tu adalah kita panggil penggumpalan protein tau mm. dalam otak tu. Okay. So dia boleh merosakkan neuron-neuron yang elok ni kita panggil. Jadi dia bukan sesuatu yang macam kita boleh mungkin perlahankan mm. daripada benda tu berlaku tapi kalau nak kata langkah-langkah awal tu macam saya katakan tadi Exercise, aktiviti-aktiviti yang, dia yang dia sihat, dia, betul. ada social connectedness, mm -hmm, berinteraksi, mm -hmm. mungkin boleh uh, membuat benda-benda yang macam apa kita panggil sudoku ke, mm -hmm. uh, banyak menulis, banyak okay. membaca, faham. di mana kita menguatkan sel-sel dekat otak ni. Jadi mm -hmm. ini yang kita nak kena faham lah sebenarnya. Jadi perubahan gaya hidup ni pun penting. Macam contoh, jaga kalau tidur, pemakanan-pemakanan mm -hmm. uh, yang seimbang, mm -hmm. uh, makan-makanan yang bernutrisi. Mm -hmm. uh, ni semua penting. So kalau kita boleh invest dalam semua komponen ni mm -hmm. insyaallah kita dapat mencegah ataupun melambatkan proses itu daripada berlaku. I see. Okey bercakap soal melambatkan proses kita mm -hmm. tahu itu adalah satu benda yang kita tak boleh dimension yang satu benda yang kita tak boleh lari sebenarnya. Mm. Memang kalau warga tua warga dah dari kalangan ada umur faktor yang, risiko aa, ada faktor, dia faktor dia risiko dia, lah. dia sangat mm. tinggilah. Mm -hmm. Tapi mungkin Puan Aita boleh kongsikan sedikit macam mungkin salah salah, salah satu langkah awal mm. untuk mengelakkan mungkin mm. dah mungkin ada penonton di luar sana yang dah mula sedikit-sedikit macam dah Betul. ada kan. Mm -hmm. Tapi mungkin ada caranya untuk yeah. dia fokuskan kepada okay. yang mana satu untuk dia fokus dulu. Okey, uh, perubahan gaya hidup paling penting bagi aha. saya. Uh, Kadang-kadang okay. orang kata, Puan Anita kenapa saya dah makan ubat, dah pergi terapi aha, aha. tak baik-baik. Betul? Cuba reflect balik, gaya hidup dah berubah ataupun belum? Tidur pukul berapa sebenarnya? Oh, Pemakanan okay. macam mana? Faham. Ber Beriadah bersenam uh, ataupun tidak? Apa yang anda lakukan untuk diri sendiri? Apa yang membuatkan anda gembira? Ada tak buat perkara-perkara yang boleh merembeskan hormon-hormon yang baik? Ah, merokok ataupun tidak. Okay. Uh, pengambilan alkohol, dadah, uh, semua oh. ni nak kena. Ini semua oh, wow. faktor risiko sebenarnya. Uh, okay. Jadi, untuk nak memperbetulkan ataupun nak mencegah mm -hmm. gaya hidup itu benda yang paling asas untuk kita perbetulkan sebenarnya. Mm -hmm. uh, jadi, kalau anda merokok, anda mm. ada pengambilan alkohol, mm -hmm. mungkin ada ambil Kadang-kadang kita fikir, oh mungkin ganja tak berapa itu semua sebenarnya sangat menyumbang. Ah, Jadi kalau kita okay. boleh perbetulkan dan kemudian bila kita sihat tubuh badan mm -hmm. maka kita boleh mengelakkan daripada berlaku ni contoh kencing manis, darah dalam uh, penyakit penyakit Betul. fizikal yang lain. Sebab bila kita hidup tak sihat kita lebih cenderung mendapat penyakit fizikal, uh -huh. imun sistem rendah, maka kita juga berada dalam faktor risiko mendapat demensia, macam itu. Jadi ah. dia semua berkait, berkait. Faham. Semua berkait. Atas Jadi kalau nak ia. jawab satu jawapan pendek tak, tak, dapat. dia tak boleh. Tak dapat. Ha, ya. dia semua benda sebenarnya. Hmm. Dan macam saya hmm. macam kita baca tadi info berkenaan hmm. uh, isu kesihatan mental dari warga emas ni di banyak negara pun masih sama, sama. dan sebenarnya Betul. Sama. sebenarnya peranan siapa siapa yang berperanan yang penting untuk mengatasi isu-isu hmm. yang begini adalah kita sendiri, diri hmm. kita sendiri uh, terhadap keluarga kita, masyarakat, komuniti ataupun mungkin daripada pihak okay, kerajaan kanak -kanak. mungkin kita, kita akan bincangkan oh. sebentar lagi sebab kita nak berehat sebentar. Kita akan kembali selepas ini dalam program Buang Bicara Hawa. Inspirasi, Inspirasi wanita masa, masa ini, wanita, wanita luar biasa. dan masih lagi bersama kami dan pada bulan bicara hawa inspirasi wanita masih ini wanita, wanita luar biasa. biasa dan kita masih lagi bersama dengan yep. puan Anita Ubaka mm -hmm. Presiden Mental Illness Awareness and Support Association Miasa yeah. kau membincangkan topik kesihatan mental di kalangan warga hmm. emas. Ya yeah, betul ah. masih lagi isu yang amat penting untuk kita betul. suarakan hari ini dan tadi saya dah gantung soalan. Uh -huh. Okey kalau kita lihat info-info sebelum ini di Singapura, di India orang kata um, amat tinggi peratusan tu um, hmm. oleh kesihatan mental oleh warga emas ini tapi siapa hmm. sebenarnya yang berperanan penting? Adakah kita sendiri tidak bertanggungjawab dan tidak dimotivatedkan untuk membantu cara-cara hmm. mengatasi kesihatan mental di kalangan warga emas ni poin Betul Mm -hmm. Tapi uh, soalan yang bagus ya, Daryna, sebenarnya macam saya katakan di awal tadi, biasanya bila orang dah tua ni, mm -hmm. kita mungkin terlupa mereka. Ah, sebab dah tua, Bukan tanya. kita ingatkan orang tua ni nak bersendirian. Mm. Tapi sebenarnya, it's the total opposite. Mereka tidak mahu bersendirian. Kita mm -hmm. sebenarnya kena terus-menerus berinteraksi bersama dengan mereka. Sebab bila dia bersendirian, apa yang berlaku? Banyak termenung. Mm -hmm. ah, betul? Ah, lepas tu, dia tak banyak bergerak. Jadi benar-benar ni kan semua adalah faktor risiko mm. sebenarnya bagi mereka untuk mendapat penyakit-penyakit yang lain. Okey. Saya bagi contoh, um, warga emas cenderung mendapat kemurungan. Betul. Uh. Okey. Okey, penyakit kemurungan ni kita dah banyak kali bincang. Yeah. Penyakit kemurungan di kalangan warga emas, simptom dia tak nampak sama macam orang dewasa tahu. Mm -hmm. oh. Kalau murung dalam warga emas ni dia nampak lebih kepada letih. Yeah. Ah, macam tok letih oh. lah. ah macam oh. tu. Yes. Okay. Dia bukan macam tok murung lah. dia murung pun dia tak tahu apa benda sebenarnya. Ah uh, mm. jadi huh. kita akan nampak mereka macam banyak penat yeah. nampak macam tak banyak bergerak. Mm -hmm. ha, jadi itu perbezaan nampak tak murung dia bagaimana. Okay. Jadi bila kita melihat kepada dementia khususnya, mm -hmm. kita akan lihat simptom-simptom awal tu mungkin lebih kepada tiba-tiba lupa. Mm. Dia macam dia nampak macam orientasi tu dah jadi macam dah tak tahu hari apa, dah tak, okay. tak tahu dekat mana contohnya. Lepas tu nak berkomunikasi juga terganggu. Dia tak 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 jumpa perkataan-perkataan yeah, yang yeah, nak sebut. Dia nak bercakap semuanya. Uh -huh, uh -huh. Dia Tapi dia, dah, dia dia jadi lambat. Okay. Okay. Dia tak boleh nak memberikan tumpuan contohnya. Mm -hmm. Ha, jadi benda-benda ni yang mungkin kita anggap biasa betul tetapi uh -huh. sebenarnya mereka struggle mereka sendiri pun tak tahu di awal-awal fasa mereka dapat detect tak oh mungkin macam nampak macam ada dementia uh -huh. tapi kalau kita tak beri perhatian lama-lama-lama nanti mereka akan lupa lupa uh -huh. diri dia dah tak bukan lupa diri bermaksud lupa diri <laughs> tapi okay. maksud dia dah tak ingat diri sendiri dah tak kenal anak dan sebagainya jadi sudah tentu ahli keluarga pada waktu tersebut memainkan peranan yang sangat mm. penting sebab mereka dah tua. Betul. Jadi anak-anak ni tolonglah jangan tinggalkan ibu bapa bersendirian sebenarnya. Mm -hmm. Dalam mereka dah tua, dah sakit, mungkin mm. ada sakit-sakit fizikal yang lain sebab mm. orang tua lebih cenderung. Betul. Kalau lebih kalau semua mm -hmm. nak tahu, di Malaysia sebenarnya tahun lepas 2022, peratusan uh, individu ataupun warga emas ni dah meningkat secara mendadak sebenarnya. 10.5% rakyat Malaysia adalah terdiri daripada warga emas. Okey, kalau okay. kita bandingkan dengan 2010 sebenarnya 8% sahaja. Oh. Ha, jadi peningkatan tu dah tinggi. 3.4 okay. juta rakyat Malaysia adalah warga emas. Oh, orang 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 emas jadi kita ni panjang umurlah orang. Ah kita panjang ni, umur, lah orang ha, kita panjang umur ha. tapi dengan Proses penuh, ah. betul. Jadi sebab bila okay, kita lagi tu dia, dia macam kereta lah. Ah. Kereta baru, okey, cun, laju ah. dan sebagainya. Betul? Makin lama, makin lama merosot juga kan. Hmm. Bayangkan betul, itu betul barang. Hmm. Bayangkan ini manusia. Betul. Hmm. Jadi sudah tentu ahli keluarga memainkan peranan yang sangat penting. Uh -huh. Diri sendiri di awalnya, macam Eliza dengan Delina sekarang, hmm mainkan peranan, jaga kesihatan. Mm -hmm. Kekal aktif. Jangan kerja je lepas tu tak bergerak. Tak boleh. Lepas tu mm, kerja jatuh. duduk. Ah yeah. <laughs> parking kereta paling dekat dengan lift. Uh -huh. Bila berjalan ni sebenarnya cerita dia. Tak ada pengairan a uh, darah. <laughs> tak, tak bergerak langsung pada <laughs> mengikut kajian. Mm -hmm. Kalau kita bergerak yeah. Contoh eh okay. 15 minit 9 saat secara tepat. Okay. It will uplift your mind. Oh. Ini memang kajian dilakukan. Kalau kita okay. gerak aktif 30 minit je, 30 minit je, kita sebenarnya dapat merembiskan hormon-hormon yang baik, mm -hmm. kita dapat tidur dengan lebih baik, kita dapat kurangkan anxiety, depression sebab wow. rembesan hormon yang baik tu berlaku kan? Betul. Jadi banyak sebenarnya manfaat. Oh. Jadi manfaat buat sekarang. Tapi yang paling penting manfaat di hari tua ya betul. Bila kita sakit, orang lain juga susah sebenarnya. Betul. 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 Ha, jadi sebenarnya apa ni ahli keluarga yang mm -hmm. lain anak-anak ni mereka mm -hmm. juga menjadi risiko untuk mendapat pula penyakit kemurungan. Ha ah, ah, okay. macam tu. Jadi dia berkait. Jadi betul. kat mana pengakhiran ni sebenarnya? Mm -hmm. Jadi yang paling penting semua kena jaga kesihatan so, mental. Ah, macam tu. Daripada muda betul. sampai warga emas sebenarnya. Dan bila dirinya. kita jaga kesihatan kita, bila kita aktif kita akan kekal positif. Betul. Ah, betul. <laughs> Jadi jangan parking dekat sangat. <laughs> Awak Pasti tu jauh sikitlah. Jalan kaki. <laughs> Okey. okay. <laughs> okay, <laughs> okay puan ni tak saya hmm. dalam satu situasi lah. Mungkin hmm. di luar sana ada juga ibu bapa yang warga tua yang dah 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 mengalami alami simptom sinteringan mm. and everything kan mm. mungkin dalam pada itu anak-anak ni merasakan bahawa orang-orang mak-mak bapa mereka yang dah tua ni cuma nak waktu sendiri mm. tapi ada juga yang ingin menghantar mereka keluar untuk berkawan betul ha, untuk kelompok-kelompok yang betul. pergi menjahit ke benda-benda ha, macam tu jadi yes. apa pendapat Puan Anita tentang aktiviti-aktiviti begini untuk warga emas itu sendiri Inilah yang kita perlukan sebab tu aktiviti-aktiviti di komuniti sangat penting. Ha. Jadi kalau dah dah kita kita lah untuk kita kita peringatan untuk diri kita mm -hmm. bila dah tua, kita terus uh, duduk di dalam komuniti melakukan aktiviti-aktiviti mm -hmm. join AJK masjid ke, komuniti mm. buat gotong-royong ke, kelas mengaji, macam-macam kan, yeah. kelas menjahit, apa-apa yeah. benda yang kita mm -hmm. nak belajar, mm -hmm. ini semua sangat penting sebab kita duduk dalam keadaan berjemaah, betul. kita ada uh, interaksi sosial itu penting, kita okay. dapat uh, orang kata ber berkongsi, mm -hmm. dia macam kumpulan sokongan juga. Mm -hmm. Dia macam oh. zon-zon yang selamat juga sebenarnya macam di Miasa juga minggu lepas kita ada buat um, aktiviti uh, dengan warga emas. Mm -hmm. wow. uh, jadi jadi pada waktu tu kami pun macam oh warga emas kita dah buat beberapa kali tapi dah lama tak buat sejak pandemik. Uh -huh. So ini memang khusus untuk warga emas. Hmm, Jadi masa okay. kami buat uh, aktiviti dengan mereka mereka macam eh dia orang enjoy, dia orang seronok walaupun di pasal kesihatan mental. Oh. Sebab kenapa? Sebab mereka terkesan. Jadi hmm. selama ni mereka, mereka tak rasa ada tempat untuk berkongsi. Hmm. Jadi bila miasa hadir, kita bagi ceramah, kita buat aktiviti, kita buat ujian saringan bersama mereka, mereka rasa they are not forgotten mereka hmm. tak dilupakan ha, lepas tu mereka boleh tanya soalan jadi yang warga emas ni pun tanya contoh ya hmm. salah satu soalan yang mereka tanya kepada saya puan Anita saya juga ada anak yang ada penyakit mental okay. ha, saya okay. ada ibu bapa yang meninggal waktu tu ada dementia macam mana okay. puan Anita jadi sebenarnya mereka pun ada pengetahuan hmm. cuma tak tahu ke mana nak bertanya sebenarnya Betul. kat mana nak berkongsi padahal mereka jemaah yang sama tapi sebelum ni tak ada ruang jadi mereka rasa malu malu rasa, betul takut. rasa malu ya, ha jadi tidak bila ada mia, dia tak ada ha, confident kan ha, ha. ha. jadi bila miasa hadir oh sebenarnya boleh bercakap pasal benda ni hmm. oh sebenarnya benda ni biasa betul. jadi kita membuka ruang membuka jalan untuk orang lain berkongsi dan meminta bantuan ha ni penting hmm. ha, betul hmm. sebab saya rasakan group support macam ni tengok macam-macam dah tua betul jumi kan contoh dia memasak dia menjahit Jomil. lagi Jomil. Jomil. betul bila balik tu bercerita dengan anak-anak dengan cucu minggu Betul. lepas nenek pergi situ cakap seronok tak telefon tak telefon ha, nak telefon, telefon, ha, telefon, situ, jadi ya. saya rasa itulah salah satu cara untuk betul. mereka ekspreskan diri mereka hmm. mungkin mereka rasa lagi bahagia tak dilupakan ya, betul, kita oh. macam kami baru balik dari Terengganu warga ha. Terengganu memberitahu kami Terengganu ni puan Anita kalau nak cakap pasal masjid surau macam-macam kelas ada oh, setiap hari pilih je Lata tu saya kata masya-Allah bagusnya jadi inilah yang kita kena replicate model-model yeah. sebegini jadi orang-orang tua ada aktiviti-aktiviti mm -hmm. bagi mereka yeah. sebab kami di Miasa pun banyak yang datang kepada kami dah tua tak ada tempat nak pergi kat mana betul. nak bersosial nak yeah, betul, berkawan betul, betul, betul. dengan siapa mm -hmm. jadi sebab tu sekarang ni kita dah, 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 dah nampak mm -hmm. banyak persatuan-persatuan yang mendidikkan aktiviti-aktiviti bagi warga emas betul mm -hmm. ah. jadi aplikasi Tapi kena kan? Lebih mm. betul kena mm. lebih betul. banyak betul kena lebih banyak sebab kalau mm. kita pergi pasar payang pun kan mm. oh, betul meriah betul bocik-bocik Cik tu orang tua pun, ya, <laughs> yeah, betul. sebab yang dia ingat. Terima kasih. Kita akan sentiasa ini kepada golongan warga emas lah, khususnya. Lah. Yeah. Baiklah, saya ucapkan Aylah. terima kasih kepada warga emas. Hari ini sudah dikongsikan banyak juga ilmu manfaat dan dapat yang kita dapat hmm. dah, tentang kesihatan mental di kalangan warga emas ini. Dan mungkin yes. lepas ini kita akan bercakap lebih lagi betul. mengenai isu kesihatan mental yang kita akan jumpa lagi. InsyaAllah. Insyaallah Insya Kita Baik. nak berehat sebentar. Kita akan kembali selepas ini dalam program bual bicara hawa Inspirasi wanita. wanita Masa Ini, Wanita Luar Biasa.